أحمد الله الكريم وأصلي وأسلم على نبيه صاحب الخلق العظيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته، سلام ورحمة ومدده ورضوانه. هذه ساعة مباركة في يوم مبارك، يوم الاثنين، يوم شهد الوجود نور الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ونلتقي معا لنضع سويا أسسا وقواعد لعل الله تعالى يجعلها سببا لنفعنا الحقيقي في مستقبلنا الحقيقي الذي هو في الآخرة، فإن مستقبل العبد ليس في دنيا الناس، فالدنيا عمرها قصير مهما طالت، ولكن الآخرة إلى ما لا نهاية. فنحن نرتب معا في هذه الساعة المباركة أمر استعدادنا لمستقبلنا عند ربنا وفي صحبة نبينا في أعلى مقام إن شاء الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. فضيلة الشيخ kita telah memulakan ucapan beliau dengan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha mulia dan juga bagi dan berselawat pada junjungan yang mempunyai akhlak yang sangat mulia dan bersaksi dengan tauhid dan juga dengan kerasulan baginda sallallahu alaihi wasallam, dan juga berselawat ke atas lagi junjungan dan juga kepada para sahabat dan juga kepada pengikut baginda, dan juga dengan doa dan madad dan ribuan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berada di dalam satu saat yang penuh keberkatan pada hari yang berkat, pada hari Isnin, yang mana hari yang menyaksikan kewujudan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bertemu bersama-sama, kita mengatur langkah untuk meletakkan asas dan kaedah untuk kita mencari kemanfaatan yang hakiki dan juga untuk masa depan kita yang hakiki. Kerana masa depan kita yang sebenar bukanlah di dunia ini. Kerana dunia ini sebenarnya walau panjang tetap pendek. Walaupun panjang umur kita, ia tetap ringkas. Adapun akhirat itu ialah perkara yang tidak akan ada kesudahannya. Maka kita bersiap sedia dengan persiapan untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan juga untuk kita berdamping dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ana al-an ara amami nukhbatan tayyibatan salihatan muniratan bi nur al-ilm wa nur al-iman wa kulluhum min ahli al-ilm ولا يخفى على أحدهم حديث جبريل عليه السلام الذي سأل فيه النبي الأكرم والرسول الأعظم عن الإسلام والإيمان والإحسان، ثم عن الساعة، ثم عن أماراتها. هذا الحديث الشامل الكامل الذي علم فيه نبينا صلى الله عليه وسلم أمته قواعد الإسلام والإيمان والإحسان، هو الذي نجعله أساسا عظيما
لمدخل عظيم نحو الآخرة إن شاء الله تعالى. Jadi kata Syekh, kita saya sekarang berada di hadapan satu kelompok yang sangat bercahaya. Bercahaya dengan cahaya ilmu, cahaya iman. Maka pasti salah seorang daripada anda semua tidak pernah, setiap saat anda semua mengetahui tentang hadis Jibril alaihi salam, yang mana baginda sallallahu alaihi wasallam telah mengajarkan kepada kita tentang iman, Islam dan ihsan, tentang hari kiamat dan juga alamat-alamat kiamat. Maka hadis yang syamil, yang sempurna ini dan merangkumi semua bab ini, baginda telah mengajarkan kepada kita dasar-dasar bagi iman. Maka kita akan menjadikan hadis ini sebagai dasar yang kukuh bagi pintu masuk kepada perkara yang besar, iaitu kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hadha hadis alaihi madarud din kullih. كيف يتحقق هذا الدين فينا ثم في أمة الحبيب صلى الله عليه وسلم في مشارق الأرض ومغاربها ثم في الذين لم يدخلوا في هذا الدين من أجل أن يدخلوا فيه ويحيوا فيه حياة نبوية شريفة كريمة لنجاتنا ونجاتهم في الآخرة. Jadi hadis ini hadis yang sangat besar, yang mana berputar agama Islam di atas agama ini. Maka hadis ini menyentuh kita sebagai orang Islam, baik kita berada di timur ataupun berada di barat. Dan juga hadis ini juga menyentuh orang yang belum lagi masuk ke dalam agama ini, sebagai kita melihat bagaimana sewajarnya kita hubungan kita dengan agama yang mulia ini. Yalzamuni ka muslim, ana muslimun, فيلزمني أن أمشي وأن أستقيم في خطوط ثلاثة متوازية إلى جوار بعضها. الأول خط التربية، والثاني خط التعليم، والخط الثالث خط الدعوة إلى الله تعالى. Jadi menjadi satu kemestian kepada kita sebagai orang Islam supaya kita berjalan dan kita tetap di atas tiga jalan yang selari antara satu sama lain. Itulah jalan yang namanya jalan tarbiyah, jalan pendidikan, dan jalan ta'lim, jalan pengajaran ataupun pembelajaran, dan jalan dakwah. Tiga jalan ini selari, mesti dilaksanakan secara serentak. Tak tarbiyah, ta'lim dan dakwah. Allah tabaraka ta'ala jama'a dhalika fi qawli. Laqad banna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Allah Subhanahu wa taala telah menghimpunkan tiga perkara ini dalam firman yang dibacakan tadi. Sesungguhnya Allah taala telah mengurniakan kepada orang mukmin ketika mana Allah taala membangkitkan seorang nabi yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, dan nabi membersihkan hati mereka, dan nabi mengajarkan kepada mereka kitab dan juga hikmah. فالخط الأول خط التربية، أو سميها إن شئت التزكية، أو قل الإحسان، أو فقه الباطن، أو قل التصوف، كلها مصطلحات لمعنى واحد. هذا المعنى هو إخلاص العبادة لله تعالى، أن يعبد العبد ربه كأنه يراه، فإن لم يكن يراه كما في الحديث فيعتقد الله تعالى ناظر إلي، الله تعالى شاهد علي، الله تعالى يراني،
الله تعالى مطلع على ما في قلبي، الله تعالى يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. هذا الخط الأول. Jadi garisan yang pertama ataupun lorong yang pertama itulah yang kita namakan tarbiyah ataupun kita namakan tazkiyah. Kita namakan juga ihsan. Kita boleh panggil dia fiqhul batin, tasawuf. Itu semua istilah-istilah, terminologi-terminologi yang merujuk kepada makna yang sama. Maka maknanya ialah ikhlasul ibadah lillahi ta'ala. Kita menjernihkan, membeningkan hati kita, ibadah kita hanya semata-mata kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita mengabdikan diri kepada Allah sebagaimana, seperti mana kita melihat Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sekiranya kita tidak sampai kepada situ, kita yakin bahawa Allah subhanahu wa ta'ala melihat kita sebagaimana dalam hadis. Allah ta'ala memperhatikan kepada kita, Allah ta'ala menjenguk ke dalam lubuk hati kita, dan juga Allah subhanahu wa ta'ala mengetahui segala-galanya tentang kita. Hadzal khattu, khattu tazkiyati hadha, yalzamuni fihi amrain. Al-amru al-awwal, اتخاذ شيخ كامل مرب مؤدب معلم كملت فيه الصفات والأخلاق، كملت فيه سلامة العقيدة وسلامة العبادة وسلامة السلوك، كملت فيه هذه المواصفات، والحمد لله في هذه البلاد المباركة رأينا كثيرا من المشايخ قد كمل الله تعالى لهم هذا، وهم أولى بأن أنتخب لنفسي من يأخذ بقلبي إلى الله تعالى منهم. Jadi dalam tazkiyah ini, dalam laluan tazkiyah ini, kita memerlukan dua perkara yang penting. Perkara yang pertama, kita mempunyai guru, seorang syekh yang sempurna, yang boleh mendidik kita, mengajar adab kepada kita dan boleh mengajar ilmu kepada kita, yang sempurna padanya sifat-sifat dan akhlak, dan juga sejahtera dia pada akidah, sejahtera pada ibadah, sejahtera pada suluk. Maka saya, kata guru kita Syekh Mustafa, telah melihat di negeri ini banyak guru-guru yang telah Allah Ta'ala sempurnakan pada mereka akhlak dan perilaku, dan sewajarnya kita berdamping dengan mereka supaya mereka mendidik hati kita untuk menuju kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. مثال هذا ما أخبرنا به القرآن الكريم عن سيدنا موسى عليه السلام مع العبد الصالح سيدنا الخضر عليه السلام. قال موسى عليه السلام للخضر بنص القرآن: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ Jadi contoh bagi perkara ini sebagaimana diceritakan dalam Al-Quran, kisah Sayyidina Musa dengan hamba Allah yang soleh Sayyidina Khidir alaihi wasallam. Kebagaimana Nabi Musa beradab dan berkata kepada Nabi Khidir, "Bolehkah kiranya saya mengikut tuan dengan kondisi tuan mengajarkan saya, dengan kondisi tuan mengajarkan saya sebahagian daripada ilmu yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada tuan?" وأمتنا هذه أمة الإسلام من أول لحظة في إعلان حضرة النبي صلى الله عليه وسلم لبلاغ النبوة والرسالة اتخذت نبيها صلى الله عليه وسلم القدوة الكاملة، فكان كل من رآه بمجرد أن يسلم ولو كان من أعتى الكفار، بمجرد أن يدخل الإسلام يصير مزكا ومربا ومحسنا بصحبته للنبي صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Jadi kita dalam agama Islam sejak daripada permulaan agama Islam telah bermula dengan tarbiyah. Kita melihat baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam
bila baginda mengajarkan Islam dan orang masuk Islam pada zaman baginda sallallahu alaihi wasallam, kerana baginda itu qudwah yang paling sempurna, maka dengan semata-mata orang itu masuk Islam, maka dengan melihat semata-mata kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, maka dia berubah secara total dengan semata-mata melihat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Daripada sejahat-jahat manusia yang kafir itu berubah menjadi manusia yang terbaik dengan semata-mata melihat baginda sallallahu alaihi wasallam. ثم تسلسل ذلك الصحابة ثم التابعون ثم تابعوهم كابرا عن كابر سلسلة المربين سلسلة المؤدبين سلسلة المشايخ الأولياء الربانيين حتى هذا الزمان لم ولن تنقطع إلى أن يرث الله الأرض من عليها. Jadi setelah baginda sallallahu alaihi wasallam, qudwah ini, tauladan dari segi tarbiyah ini berterusan, bertali temali, bersambung menyambung turun kepada generasi para sahabat, kepada para tabi'in, dan turun kepada generasi ulama-ulama murabbi, ulama-ulama rabbani, dan sampai kepada zaman kita ini, dan tidak akan putus tali rantai mata rantai ini, dan tidak sama sekali akan putus sampai hari kiamat insya-Allah, kata Syekh. فأنا إذا اتخذت شيخا ثانيا ألزم نفسي وأوجب على نفسي طاعة الشيخ لزوم غرزه والاستقامة على مراده لأن مراده هو مراد الله ولأن مراده هو مراد رسول الله صلى الله عليه وسلم فأنا أطيعه حتى أصل إلى حد أن يأمرني وينهاني وأنا طائع لأوامره وأنا منتهٍ عما ينهاني عنه لأنه لا يأمرني إلا بأوامر الله وأوامر رسوله صلى الله عليه وسلم ولا ينهاني إلا عما نهى عنه الله تعالى ونهى عنه رسوله وتسلسل لنا ذلك في القرآن والسنة حتى ذلك الزمان. Jadi perkara yang kedua, apabila kita sudah mempunyai guru, ialah kita mesti melazimi ketaatan kepada guru. Mana kita taat kepada guru yang mendidik kita itu, kita melazimi menjaga bagaimana sebagaimana yang dia tanam kepada diri kita. Maka apa yang disuruh itulah yang kita buat, apa yang dilarang itulah yang kita tinggal. Kerana guru yang murabbi ini tidak melarang melakukan apa yang dilarang oleh Allah dan juga apa yang dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan tidak menyuruh kita juga melainkan apa yang disuruh diperintahkan oleh Allah dan Rasulnya. Maka itulah berterusan sampai kepada zaman kita ini. Lihada qala sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Qalu man yaba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man 'asani faqad aba wa ta'atuhu يأتي من بعده الخلفاء والعلماء والأولياء والربانيون ألزم نفسي بهذه الطاعة قدر الاستطاعة. Jadi sebagaimana baginda Nabi SAW, barang siapa yang mentaati setiap daripada umat aku akan masuk syurga melainkan orang yang enggan. Maka para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, adakah yang tidak yang enggan masuk syurga? Maka baginda sallallahu alaihi wasallam sabda, setiap yang taat kepadaku maka dia akan masuk syurga, dan orang yang tidak taat kepadaku maka dia akan masuk neraka. Maka sebagaimana perkara yang sama itu berterusan kepada para khulafa, taat kepada para khulafa dan pengganti-pengganti ulama-ulama rabbani yang mendidik kita, kita melazimkan atau kita memperlazimkan, memastikan kepada diri kita untuk mentaati guru kita sedaya umpat sekadar mampu kita. Wa ana fi khatti at-tarbiyah wa at-tazkiyah hadha yalzamuni an astaqima ala manhajin ta'limi. Wa fi manhaj at-ta'lim ana wahidun min athnayn. Imma an akuna talib 'ilm أو أن أكون من عامة الناس، فإن كنت من طلبة العلم لي منهج، وإن كنت من عامة المسلمين
في أي فن من فنون الدنيا، أنا صانع أو زارع أو طبيب أو مهندس أو أعمل في المدرسة أو في الجامعة أو في الشارع أو في الدكان والسوق أو غير ذلك، فأنا من عامة المسلمين. فأنا إما أن أكون طالب علم أو أن أكون من هؤلاء العامة، وكل واحد له منهج لا بد أن يستقيم عليه. Jadi dalam kita mendidik diri kita dengan jalan terbiah ini, pada masa yang sama kita mesti mengikut jalan ta'lim, dalam menuntut ilmu, dalam menimba ilmu. Dalam menimba ilmu ini manusia terbahagi kepada dua. Ada orang yang sepenuh masa menuntut ilmu, talibu ilm, dan ada yang merupakan orang kebanyakan, orang awam yang bukan sepenuh masa menuntut ilmu. Jadi penuntut ilmu dia ada metodologinya, ada manhajnya yang khusus sebagai sesuai dengan dia titlenya sebagai penuntut ilmu. Dan juga orang yang bukan penuntut ilmu, dia ada juga tak kira lah siapa latar belakangnya, sama ada dia guru ataupun dia bidang apa saja dalam bidang-bidang keduniaan, dia juga mesti mengambil bahagian daripada ilmu mengikut kadar, mengikut manhaj yang sesuai dengan keadaannya. فإذا كنت من عامة الناس فيلزمني أن أتعلم ما يسميه العلماء بعلم الحال، يعني كل ما أحتاج إليه في ليلي ونهاري طول 24 ساعة من أمور العقائد والعبادات والمعاملات بل والسلوكيات، حتى من الأمور العادية من مطعم أو مشرب أو ملبس أو حركة أو سكون أو دخول أو خروج أو سفر أو حضر، كل حياتي من ألفها إلى يائها منصوص على منهج أسير عليه وأستقيم عليه حتى أقبل على الله تعالى بعمل صالح موافق لسنة النبي صلى الله عليه وسلم وهديه، وفي نفس الوقت خالص لوجه الله الكريم. Sekiranya kita bukan daripada penuntut ilmu, mana kita daripada kebanyakan manusia orang awam, maka kita perlu mempelajari ilmu hal. Ilmu hal ialah ilmu yang kita perlukan dalam kehidupan seharian kita, daripada siang, daripada mula kita terbit daripada pagi sehinggalah kita sampai pada waktu malam. Apa dalam, sama ada dalam bab akidah, dalam bab ibadah, dan juga dalam bab suluk dan akhlak, dan juga dalam perkara-perkara adat kebiasaan kita, makan minum kita, keluar masuk kita, perjalanan kita, permusafiran kita, kita betulkan semua itu mengikut perintah syarak. Semua aktiviti kehidupan kita, kita luruskan, kita laraskan mengikut apa yang disebutkan supaya kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan semuanya itu dilakukan dengan ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala, supaya kita bertemu dengan Allah Taala dalam keadaan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini metod bagi ahli, bagi orang awam. Amma idza kuntum min tullabil ilm fatalibul ilm lahu manhaj من أول ما يبدأ بحفظ القرآن وتعلم اللغة العربية، ثم حضور مجالس العلماء سواء كان في معهد ديني أو مدرسة دينية أو جامعة إسلامية أو غير ذلك، يتدرج في طلب العلم حتى يصير معلما، عالما، محدثا، فقيها، مفسرا، مفتيا، قاضيا، كل هذه رتب علمية شريفة. ويحذر أنه مهما وصل إلى أعلى درجات العلم أن يظن أنه علم، فإن من ظن أنه علم فقد جهل. ولا يزال الرجل يطلب العلم حتى إذا ظن أنه علم فقد جهل، يوصم ويوصف بالجهل والعياذ بالله، لأنه رأى نفسه أفضل من غيره، والله تعالى يأبى ذلك. وأنتم تعلمون
أصل قصة موسى عليه السلام مع الخضر عليه السلام. Dan sekiranya kita daripada kalangan penuntut ilmu, talibul ilm, maka dia mempunyai jalan dan laluan manhaj yang khusus. Bermula dengan menghafal Al-Quran, mempelajari bahasa Arab dan menghadiri majlis-majlis ilmu dengan para ulama, dan dia mengikut jenjang pengajian daripada permulaan sehingga sampai ke peringkatnya sama ada di ma'had ataupun di sekolah agama ataupun di universiti ataupun di kuliah-kuliah syariah, maka sehinggalah sampai ke satu peringkat dia menjadi guru, dia menjadi mufassir, dia menjadi muhaddis, dia menjadi orang ulama. Semua itu title-title ilmiah yang mulia, akan tetapi harus diingat, janganlah apabila kita mencapai kepada tahap dan title yang demikian, kita jangan menyangka kita sudah boleh sudah cukup dengan ilmu kita, kita merasa kita sudah tahu dan sudah pandai. Maka barang siapa yang menyangkakan dia sudah pandai dan sudah tahu, maka dia telah bermulalah kejahilannya. Maka dia telah bermula kejahilannya apabila dia sudah mengasaskan dirinya sudah tahu. Jadi kita semua, kita sudah mengetahui bagaimana bermulanya kisah Nabi Musa AS diperintahkan bertemu dengan Khadir AS. Apakah puncanya? Yazallu mustashiran hajatahu ilal ilm hatta akhir nafasin fi hayatih, lianna al-ilma لا نهاية له. قال القائل قديما: يا طالب العلم الذي ذهبت بمدته الرواية، يا طالب العلم الذي ذهبت بمدته الرواية، كن في الرواية ذا العناية بالرواية والدراية، كن في الرواية ذا العناية بالرواية والدراية، وأكثر من طلبه، فإن العلم ليس له نهاية. الله الله. Jadi kita dalam kita menuntut ilmu, kita hendaklah sentiasa menanamkan perasaan kita sangat cinta dan dahaga kepada ilmu sampai selama-lamanya, kerana ilmu itu tidak punya kesudahan. Tadi disebutkan satu syair bahawasanya disebut oleh para ulama dulu, wahai penuntut ilmu yang menghabiskan masanya untuk meriwayatkan ilmu, jadilah kamu dalam meriwayatkan ilmu itu mempunyai perhatian dan juga mengambil riwayah dan juga pengetahuan pada kepahaman dirayah. Dan perbanyakkan apa yang kamu mencari ilmu, mana carilah ilmu dengan sebanyak-banyaknya. Fa innal ilma laisa lahu nihayah, kerana ilmu itu tidak akan ada kesudahannya. Ahki lakum qissatan sari'ah tudallilu ala ma aqul. Antum ta'rifuna qadi al-qudah Ya'qub Abu Yusuf tilmizul imam Abi Hanifa. كان قاضيا للقضاة في الدولة الإسلامية، والدولة الإسلامية حين ذاك كانت من أول الصين إلى الأندلس، العالم كله كان تحت راية الإسلام، وهو رئيس القضاة ورئيس المفتين في تلك الدولة، وهو يحتضر. دخل عليه أظنه إبراهيم ابن يوسف كان تلميذا له، فقال من؟ وهو في سكرات الموت، قال أنا إبراهيم يا سيدي. قال يا إبراهيم ما تقول في مسألة؟ قال يا سيدي وأنت على هذا الحال؟ أنت تحتضر تموت. فقال يا إبراهيم لأن أموت بها عالما خير لي من أن أموت عنها جاهلا، ولعل الله ينفع بها قوما آخرين. ثم أغشي عليه، فلما أفاق قال ما تقول يا إبراهيم؟ قال في ماذا يا سيدي؟ قال في المسألة. قال قل.
قال الحاج إذا أراد أن يرمي الجمرات يرمي راكبا أم ماشيا؟ قال إبراهيم فقلت يرمي راكبا، قال لا. قلت إذن يرمي ماشيا، قال لا. قلت ماذا إذن؟ قال يا إبراهيم إن كان يريد أن يرمي ويرجع إلى رحله في منى فأحب أن يرمي ماشيا، أما إذا كان سيرمي المرة الأخيرة ويرجع إلى أهله فأحب أن يرمي راكبا. قال ثم أوشي علي فخرجت من عندي وما إن وصلت إلى دهليز الدار قالوا مات القاضي. الله. Jadi kata Syekh, saya nak menceritakan satu kisah. Kisah Sayyidina Al-Imam Abu Yusuf Al-Qadhi, murid Imam Abu Hanifah Al-Nu'man, yang merupakan Qadhi Al-Qudah, hakim bagi segala hakim di dalam daulah Islamiah, yang mana kerajaan Islam pada zaman dahulu bermula daripada China sampai ke Andalus sampai ke Spanyol, yang mana seluruh alam ini di bawah kekuasaan Islam. Jadi ketua hakim dan ketua mufti pada zaman itu, ketika beliau sakit dan nazak, beliau telah diziarahi oleh seorang muridnya, kata Syekh, kalau tidak silap namanya Ibrahim bin Yusuf. Muridnya datang menziarah Abu Yusuf Al-Qadhi. Lalu dalam keadaan dia sedar tidak sedar, dia tanya, siapa yang datang ni? Maka katanya muridnya, saya Ibrahim. Maka dia tanya Syekh, wahai Ibrahim, apa pendapat kamu dalam satu masalah? Maka dalam keadaan itu dia masih dalam tenat. Maka katanya Ibrahim, wahai Syekh, kamu sekarang dalam keadaan tenat, dalam keadaan nazak. Lalu kata Syekh Abu Yusuf Al-Qadhi, wahai Ibrahim, kalau saya mati dalam keadaan alim dengan masalah ini lebih baik daripada mati dalam keadaan jahil. Dan mudah-mudahan masalah ini akan memberi manfaat kepada orang lain. Maka beritahulah, apa pendapat kamu dalam masalah ini? Lalu dia pingsan ataupun dia tak sedar diri. Maka Ibrahim tadi menunggu sehingga dia sedar. Bila dia sedar, tanya, wahai Ibrahim, ma qauluka fil masalah? Apa pandanganmu tentang masalah? Masalah macam mana, wahai tuan guru? Masalahnya orang yang nak melontar jamarat. Adakah wajar baginya melontar dalam keadaan menaik kenderaan ataupun dia melontar dalam keadaan berjalan? Maka katanya Ibrahim, dia melontar dalam keadaan berjalan. Katanya Syekh Abu Yusuf, salah. Akhtat. Kalau begitu dia melontar naik kenderaan pun salah juga. Lepas tu macam mana, katanya Ibrahim? Dia kata, tengok keadaannya. Kalau dia selepas dia melontar itu, dia akan balik ke tempatnya, ke kemahnya di Mina, dan akan menyambung lagi berada di Mina, maka saya melihat lebih baik dia melontar dalam keadaan berjalan. Tapi kalau dia sudah nak nafar, kalau sudah selesai daripada hajinya dan dia nak balik ke ahlinya, kepada negerinya, maka pada bagi saya lebih baik dia pergi melontar pada ketika dengan naik kenderaan. Maka itulah masalahnya. Maka Ibrahim bin Yusuf meninggalkan Syekh Abu Yusuf dalam keadaan sakit dan nazak, dan keluar daripada rumahnya sampai ke Dihli, sampai ke perkarangan rumah. Dan sampai ke perkarangan rumah, maka dia mendengar suara dalam penghuni rumah mengatakan, matal qadhi, telah meninggal dunia qadhi. Mana dia meninggal selepas berbincang dengan dia tentang masalah ilmu. Rahimahullah ta'ala. Fa'ana ka talib ilm, adahu amami thalasa niqatin asasiyah. Hiya syurutun استنبطتها لنفسي من حديث النبي صلى الله عليه وسلم، ألزم نفسي بها. هذا الحديث كلكم تعرفونه، هو حديث النضارة، والنضارة معناها البهاء والجمال والكمال في الصورة والهيئة والمظهر والمخبر. قال صلى الله عليه وسلم،
نظر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمعها فرب مبلغ أوعى من سامع، أو قال فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. استنبط العلماء لي ولأمثالي من طلبة العلم، استنبطوا أنني أضع لنفسي هذه الشروط الثلاثة لكي أكون من أهل النظارة. الأول حسن السماع، أنا طالب فأسمع العلم لا بأذني ولكن بكليتي، بقلبي، بجوارحي، بعقلي، بسمعي، ببصري، متوجه نحو أستاذي توجها كاملا، حتى ولو كان الأستاذ أقل مني في أمر الدنيا أو أقل مني في أمر المعاش أو غير ذلك، لكنني تلميذه فأؤدي واجب السماع كاملا. ثانيا أفتح صدري وأطهره وأنظفه وأعي فيه وأحفظ فيه كل ما سمعت وأغلق عليه حتى لا يأتي شيء يلوثه من فكرة شرقية أو غربية أو شمالية أو جنوبية أو غير ذلك مما يدور في مثل زماننا من الأفكار والآراء. أحفظ الذي تعلمت في قلبي. الثالث أؤديه، أبلغه كما تعلمته وسمعته وحفظته، أوجب على نفسي أمانة أدائه، أوجب على نفسي أمانة تبليغه، لعل الله تعالى يجعلني وإياكم من أهل هذه النضارة في الدنيا وفي الآخرة. Jadi kalau dalam saya menuntut ilmu sana ada tiga poin, tiga noktah yang sangat penting. Yang mana noktah tiga poin ini dikeluarkan oleh para alim ulama, diistimbakkan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis nadarah, hadis kecemerlangan, hadis kegemilangan. Nadarallahu imra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Mudah-mudahan Allah Taala memberikan cemerlang gemilang cahaya wajah orang yang mendengar perkataanku, mendengar sabdaku, lalu dia mengingatnya, lalu dia menyampaikannya sebagaimana ia dengar, maka mudah-mudahan farubba muballighin aw'a min sami'in فَرُبَّمُ حَامِلِ فِقْهٍ إِلَى مَنْ هُوَ أَفْقَهُ مِنْهُ. Boleh jadi ada orang yang mendengar fiqh, disampaikan kepada orang yang lebih faqih. Boleh jadi ada orang yang menanggung ilmu dan dia menyampaikan kepada orang yang lebih menghafal. Maka ada tiga syarat, tiga perkara yang dikeluarkan daripada hadis ini supaya kita mendapat kegemilangan ataupun cahaya cemerlang daripada Allah Subhanahu Wa Taala pada wajah kita, juga di batin kita, di dunia dan akhirat. Pertamanya, syarat pertamanya ialah husnus sama', kita benar-benar mendengar ilmu. Mendengar bukan semata-mata dengan telinga sahaja, akan tetapi kita mendengar dengan seluruh kita, dengan keseluruhan, dengan mata kita, dengan hati kita, dengan semua pada kita itu, kita memusatkan perhatian kepada guru kita dengan apa yang dia sebut. Kita mendengar apa yang dia sebut, kita fokus, sekalipun siapa sahaja guru kita itu, walaupun dia lebih kurang daripada kita dari segi darjat ataupun dari segi kehidupan dan tahapnya, kita mewajibkan kepada diri kita untuk menumpukan sepenuh perhatian kepada ilmu. Husnus sama'. Perkara yang kedua, kita membuka hati kita. Kita membuka hati kita dan kita bersihkan dia untuk kita terima dan kita rekodkan ilmu. Kita mengingati ilmu dan kita merakamkan ilmu sebagaimana yang kita dengar. Dan semua yang kita dengar dan kita catat dan
kita catatkan dan kita jaga ilmu itu dengan sebenar-benarnya. Dan kita jangan kita ubah ilmu kita itu dengan pikiran-pikiran ataupun kepahaman-kepahaman yang lain daripada pemahaman yang datang daripada timur ataupun daripada barat yang boleh merosakkan kepahaman ilmu yang kita telah belajar daripada guru kita sebagaimana yang kita dalam suasana hidup zaman kita sekarang ini. Kita jaga ilmu itu kita dengan sebenar-benarnya. Kemudian kita syarat yang ketiga untuk mencapai kegemilangan ataupun kecahaya ilmu-ilmu ini ialah kita menyampaikan ilmu sebagaimana kita belajar. Kita mewajibkan kepada diri kita untuk menjaga amanah ilmu, untuk menyampaikan ilmu sebagaimana kita belajar. Mudah-mudahan dengan cara itu kita akan menjadi ahlun nadarah, orang yang mendapat cemerlang cahaya pada wajah dan juga pada hati di dunia dan juga di akhirat insya-Allah. Fi hadha at-tariq la budda an astakmila at-tarbiyata wa at-ta'lima wa antazim fi maslak ad-du'ati ila Allah ta'ala في كل ميدان من ميادين الحياة أكون نموذجا في عصري وزماني ونائبا عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا خلقا وأدبا. وأعتقد أن القدوة العملية العلمية هي الأصل. ما بيني وبين الله الذي هو الإخلاص لا يعلمه إلا الله، ولكن ظاهر الأمر مني أن أكون قدوة علمية عملية أمام غيري حتى يتأسى بي وحتى أكون مثالا للقرب من الله تبارك وتعالى، فيكون ذلك من أسباب دخول الناس في هذا الدين. ونحن نعلم وأنتم على وجه الخصوص تدركون تاريخ دخول الإسلام إلى هذه البلاد. إنما دخل الإسلام إلى معظم بلاد الدنيا بأعمال المسلمين، بأخلاق المسلمين، بصفات المسلمين. نحن في زمان أبناء المسلمين يخرجون من الإسلام بسبب سوء أعمال المسلمين وسوء أخلاق المسلمين وسوء صفات المسلمين. Jadi dalam saya meneruskan perjalanan ilmu ini, saya perlu menyempurnakan tarbiyah, menyempurnakan ta'lim. Pada masa yang sama, saya perlu melibatkan diri saya, kita perlu melibatkan diri kita dalam laluan pendakwah-pendakwah pada jalan Allah. Tidak kiralah kita ni berada di medan mana, kita mesti mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana caranya? Itu kita menjadi contoh bagi zaman saya, bagi zaman kita, bagi tempat kita, di ruang lingkup kita. Kita menjadi pengganti yang mencontohkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari segi kata-kata kita, perbuatan kita, akhlak kita, adab kita. Itu biarlah kita menterjemahkan peribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biarlah kita menjadi al-qudwah al-amaliyah al-ilmiyah. Kita menjadi tauladan dari segi amal kita, dari segi ilmu kita. Apa yang di antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Taala tahu. Mana dalam hati kita. Akan tetapi dari segi zahirnya, biarlah kita menjadi tauladan kepada orang ramai. Inilah agama Islam. Inilah yang menggambarkan suruhan agama. Maka inilah yang menyebabkan manusia masuk ke dalam agama Islam. Sebab kita tahu secara khususnya di negara kita ini, di Kepulauan Tanah Melayu dan juga di Nusantara secara umumnya, bahawa Islam masuk kepada negara kita bukan melalui percakapan, akan tetapi melalui akhlak.
melalui perbuatan, melalui amal, amalan orang Islam itu sendiri. Maka itulah menyebabkan manusia beramai-ramai, berbondong-bondong memasuk dalam agama Islam. Adapun kita sekarang berada di zaman anak-anak orang Islam keluar daripada agama Islam akibat perbuatan orang Islam sendiri. Kerana kecuaian daripada orang Islam itu sendiri. Itulah yang berlaku di zaman kita. Kerana itu kita perlu berdakwah. والدعوه لله تعالى تستقيم كطيران الطائر بجناحين، جناح في النهار وجناح في الليل. جناح الليل هو الدعوه القلبيه ما بيني وبين الله، الصلاه، الدعاء، القيام، طول القيام، طول الركوع، طول السجود بين يدي الله تبارك وتعالى في الليل. قال شيخنا الندوي رحمه الله تعالى: أرى أن يوجب كل من انتصب للدعوة إلى الله أن يفرض على نفسه، أن يوجب على نفسه قيام الليل، لأن دعوته النهارية لا تؤثر إن لم يكن له مع الله في الليل حال. يا الله، فأنا في الليل بيني وبين الله حال، ثم في النهار أجتهد في القدوة العملية العلمية. الله تعالى يجعل لعمل القلب في الليل أثرا عظيما في دعوة النهار، والله تعالى بسبب ذلك يأتي بقلوب الناس إلى هذا الدين الحنيف. Dalam berdakwah ini, untuk kita istiqamah dalam medan dakwah, kita memerlukan dua sayap. Sayap pada waktu siang dan sayap pada waktu malam, yang mana kita tidak boleh terbang dalam medan dakwah melainkan dengan panduan sayap. Sayap yang pertama itu kita dakwah al-qalbiyah, iaitu kita berdakwah dalam hati kita dengan kita menghadap Allah Ta'ala. Kita bangun dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada waktu malam untuk manusia. Dan yang keduanya, kita berusaha pada medan dakwah. Jadi kata guru kami, kata Syekh, guru beliau Syekhuna Nadwi, saya berpandangan bahawa setiap orang yang membangsakan dirinya kepada dakwah, maka hendaklah dia memfardukan ke atas dirinya, mewajibkan ke atas dirinya untuk qiyamul lail. Kerana usaha dakwahnya pada waktu siang itu tidak akan memberi kesan, melainkan sekiranya ada di dalam hatinya hal ma'allah subhanahu wa ta'ala pada waktu malam. Mestilah dia mempunyai hubungan dengan Allah Ta'ala pada waktu malam. Maka kemudian barulah dia berusaha bersungguh-sungguh untuk berdakwah pada waktu siang. Maka dengan hal dia, dengan hal yang ma'allah di dalam hatinya pada waktu malam itu akan memberi kesan untuk menarik hati manusia berdakwah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka manusia akan masuk kepada agama Islam insya-Allah Ta'ala. Syughli fil lail yaj'aluni fil nahar أعامل الناس بأحسن ما تكون المعاملة، بأفضل ما تكون الأخلاق والآداب والسلوكيات، حتى وإن عاملوني بأسوأ طرق التعامل وآذوني في نفسي، في مالي، في عرضي، لأنني أتأسى بالحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم وأعلم أنه أوذي في الله وما قابل الإيذاء بالإيذاء وما قابل السيئة بالسيئة، وإنما قابل الإيذاء بالإحسان وقابل السيئة بالحسنة كما تعلمون. وأنتم قرأتم في السيرة وفي التواريخ كثيراً مما حدث في الطائف وفي فتح مكة وفي غيرها من الوقائع النبوية الشريفة مع الأشخاص ومع الجماعات ومع الأقوام. فأنا أعامل الناس بأحسن المعاملات حتى وإن عاملوني بأسوأ المعاملات، مسلمين أو غير مسلمين، لا حرج في ذلك، أنا مسلم أظهر محاسن الإسلام أمام الجميع،
أنا في موقع الإفتاء أظهر جمال الإسلام أمام المستفتين، أنا في الشارع في السوق في الدكان أظهر الإسلام الحقيقي عمليا أمام أي أحد، ذكرا أنثى، كبيرا صغيرا، مسلما كافرا، كل ذلك لا أنتبه إليه ولا أنظر إليه، ولكن أنظر إلى أنني نائب عن سيدنا رسول الله في هذه اللحظة في هذه الساعة. لو كانت هذه المعاملة مع رسول الله ماذا كان يصنع؟ إذا كنت أعلم أفعل، إذا كنت لا أعلم أسأل وأرجع إلى السادة العلماء والمشايخ والمفتين والكبار، أتعلم منهم ما هو الأمثل في هذا الموقف. لو كان النبي صلى الله عليه وسلم حاضرا ماذا كان يصنع؟ Jadi urusan kita pada waktu malam itu akan menjadikan muamalah kita pada waktu siang itu akan menjadi terbaik. Apa yang kita buat pada waktu malam akan mengubah akhlak kita dengan pergaulan dengan manusia yang berinteraksi dengan kita. Walaupun orang yang berinteraksi dengan kita tu bermuamalah dengan kita dengan sebaliknya. Kalau mereka melayan kita dengan layanan yang buruk sekalipun, kita akan tetap melayan mereka dengan layanan yang baik. Kenapa? Sebab kita tahu dan kita yakin kita mengikut jalan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana baginda itu disakiti kerana Allah Subhanahu wa taala, disusahkan kerana Allah Subhanahu wa taala, maka baginda tidak pernah membalas kejahatan dengan kejahatan, bahkan sebaliknya baginda sallallahu alaihi wasallam membalaskan kejahatan dengan kebaikan. Baginda tidak pernah sama sekali membalas dendam terhadap apa yang dilakukan kepada baginda. Dan semua daripada kita pernah membaca peristiwa di Taif dalam sejarah dan juga peristiwa Fathu Makkah, bagaimana kesannya baginda terhadap individu-individu, kelompok-kelompok dan masyarakat. Baginda membalas dengan sebaik-baik pembalasan. Maka pada ketika itu kita juga pada posisi kita, di tempat kita, kita menzahirkan Islam di pada tempat kita. Kita berada di medan fatwa, kita menzahirkan Islam yang hakiki kepada orang-orang yang merujuk fatwa kepada kita. Kita berada di jalan, kita memperlihatkan Islam yang hakiki di dalam perjalanan kita. Dan di saat mana pun kita berada, kita mengandaikan bagaimanakah kiranya kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di pada posisi kita. Kalau kita tahu, kita laksanakan sebagaimana yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita tidak tahu, kita dah merujuk kepada orang yang tahu dan kita bertanya bagaimanakah kiranya baginda memposisikan diri baginda pada situasi-situasi tersebut. Kita belajar dan kita bertanya kepada orang yang mengetahui, kita merujuk para alim ulama. Walid-da'wati ila Allah Ta'ala tariqan lil-akhzi biqulubil khalqi ila al-haqqi tabaraka wa ta'ala. Al-awwal طريق الرحمة، والثاني طريق المحبة. Untuk mengajak manusia kepada Allah, untuk mendakwah kepada Allah, untuk menarik hati-hati manusia kepada jalan Allah, ada dua jalan. Jalan pertama tariqur rahmah, jalan belas kasihan, dan jalan yang kedua ialah tariqul mahabbah, jalan kasih sayang. At-tariqani أخذ من حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال لنا الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وهو صلى الله عليه وسلم بذاته قال عن نفسه إنما أنا رحمة مهداة، أنا هدية الله لجميع خلقه، للإنسان، للجان، للطير، للحيوان، للبهائم، للنبات، للجماد، لكل الخلق أنا رحمة مهدى. والله تعالى قال بنص القرآن كما تعلمون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. هذه الرحمة النبي الأكرم والرسول الأعظم ورثها لأصحابه، وأصحابه ورثوها للتابعين وتابعيهم حتى هذا الزمان. هي مسلسلة إلينا،
ولكنه جعل قمتها في الصديق رضي الله عنه. قال: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر. ويقصد بالأمة، يقصد كل الخلائق، ليس من أسلم فقط، ولكن كل من هو من أمة الدعوة أو أمة الإجابة. لذلك من أعظم الرحمات الصديقية قتاله رضي الله عنه للمرتدين. قال علماؤنا: هذا القتال كان رحمة بهم حتى يرجعوا إلى طريق الجنة بدلا من أن يقعوا في الجحيم والعياذ بالله. dalam dua kedua-dua jalan ini, jalan ar-rahmah dan jalan mahabbah, keduanya diambil daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Baginda yang bersabda, orang-orang yang belas kasihan itu akan mendapat belas kasihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Belas kasihanilah segala makhluk yang ada di atas muka bumi, nescaya kamu akan mendapat belas kasihan daripada penghuni langit para malaikat. Dan baginda juga bersabda, sesungguhnya aku ini rahmah muhdah, rahmah yang dihadiahkan oleh Allah kepada kamu. Hadiah bukan sahaja kepada manusia, bahkan hadiah kepada seluruh makhluk, kepada tumbuh-tumbuhan, kepada haiwan, segala hidupan di atas muka bumi ini. Sebagaimana disebut dalam Al-Quran, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tiadalah aku diutuskan melainkan sebagai belas kasihan rahmah kepada sekalian alam. Dan rahmah ini baginda telah wariskan kepada para sahabat baginda, dan daripada mereka itu diperturunkan secara bertali temali, sambung menyambung bersalsalatan sampai kepada zaman kita ini. Namun sahabat Nabi yang paling tertinggi mendapat habuan rahmah ini ialah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, yang mana baginda bersabda, arhamu ummati bi ummati Abu Bakar. Umat aku yang paling belas kasihan kepada umat aku ialah Abu Bakar. Yang dimaksudkan umat itu bukan manusia sahaja, bukan orang Islam sahaja, bahkan termasuk seluruh makhluk, termasuk seluruh manusia yang sudah masuk Islam, ummatul da'wah, ummatul ijabah, yang belum masuk Islam juga termasuk dalam dakwah atau dalam rahmahnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Maka antara ciri-ciri rahmah ataupun contoh belas kasihannya Abu Bakar As-Siddiq ialah peperangannya dengan peperangan Ar-Riddah. Bagaimana dalam medan peperangan Ar-Riddah dia memerangi orang yang murtad? Bagaimana kata ulama, itulah contohnya belas kasihan Sayyidina Abu Bakar. Kalau dia tidak belas kasihan, dia akan biarkan sahaja mereka itu kufur dan terus menuju pada jalan neraka jahim. Akan tetapi demi untuk menyelamatkan mereka, dia menyelamatkan orang yang lain, maka dia melaksanakan peperangan Ar-Riddah untuk menyelamatkan umat Islam daripada umat manusia yang tersat, yang murtad, supaya kembali semula kepada jalan syurga. إذا الرحمة لجميع الخلائق، ثم المحبة لله ولرسوله. هذه المحبة أنشأها النبي صلى الله عليه وسلم، لم يكن يعرفها مجتمع من المجتمعات قبل الإسلام، قبل البعثة المحمدية. محبة خالصة لله ولرسوله ولكل من آمن بالله وبرسوله. وأنتم تعرفون قصة فتح خيبر، لما تعذر على المسلمين ومعهم النبي صلى الله عليه وسلم في خيبر فتح الحصن، قال صلى الله عليه وسلم: لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله، يحبه الله ورسوله، يفتح الله على يديه. قال عمر رضي الله عنه: فوالله ما أحببت الإمارة إلا ليلة إذ، إلا في تلك الليلة، لأنني سأكون من هؤلاء الذين يحبهم الله ورسوله. وأحبها كثير من الحضور،
ولكنه في الصباح نادى قال أين علي رضي الله عنه؟ قالوا يا رسول الله إن عليا يشتكي عيني هو أرمد. قال أتوني به. فجيء به وقائد يقوده، يعني دليل أنه على أنه لا يستطيع أن يفتح عينيه من شدة المرض الذي بهما، الذي ألم بعينيه رضي الله عنه وكرم الله وجهه. فأخذ المصطفى صلى الله عليه وسلم الرقي الشريف ومسح عينه اليمنى، ثم أخذ من الرقي الشريف ومسح عينه اليسرى فبرئتا بإذن الله، فأعطاه الراية وقال يا علي انفذ على رسلك، فلأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من الدنيا وما فيها. هذا يعني هذا الطريق، طريق المحبة هو طريق الفتح. كل من أحب الله ورسوله فتح الله له قلوب البلاد والعباد، فدخل الناس في دين الله أفواجا. فتح الله له يعني نصره على أعدائه، فتح الله له يعني جعله عزيزا وجعل عدوه ذليلا، أو جيء بقلوب الخلق إلى الحق تبارك وتعالى بنسبة هذه المحبة التي في هذا الشخص. أسأل الله أن نكون نحن وأنتم من أهلها. آمين يا رب العالمين. Kalau rahmah itu untuk sekalian makhluk, maka mahabbah itu bagi Allah dan Rasulnya. Cinta itu bagi Allah dan Rasulnya. Cinta kepada Allah dan Rasul ini tidak pernah diketahui oleh mana-mana masyarakat manusia sebelum baginda sallallahu alaihi wasallam. Baginda yang memperkenalkan supaya manusia itu cinta, sepenuh-penuh cinta kepada Allah dan Rasul, dan cinta kepada segala orang yang beriman kepada Allah dan Rasul. Sebagaimana yang anda semua, kita semua tahu, peristiwa, dalam peristiwa perang Khaybar, ketika mana baginda sallallahu alaihi wasallam menghadapi kesulitan dalam membuka kota Khaybar ataupun kubu Khaybar bagi orang Yahudi, baginda sallallahu alaihi wasallam telah mengisytiharkan kepada para sahabat, esok hari saya akan serahkan panji-panji bendera ini kepada seorang lelaki yang mencintai Allah dan Rasul, dan dia juga dicintai oleh Allah dan Rasul. Kata Sayyidina Umar, maka aku pada malam itu berangan-angan, bercita-cita untuk mendapatkan pangkat itu. Aku tidak pernah bercita-cita untuk menjadi pemerintah ataupun menjadi panglima, mempunyai kedudukan, melainkan pada malam itu. Kerana apa? Kerana akan dicintai oleh Allah dan Rasul. Maka bukan sahaja Umar, semua sahabat bercita-cita, merekalah mendapat bahagian untuk mendapat panji-panji tersebut. Maka pada ketika esok, baginda Nabi SAW bersabda, Aina Ali, di manakah Sayyidina Imam Ali? Maka pada ketika itu, sahabat mengatakan, dia sakit mata. Kedua-dua matanya tidak boleh melihat. Maka baginda SAW bersabda, bawa dia datang. Maka didatangkan Sayyidina Ali dengan dipimpin oleh seorang laki-laki yang lain. Menunjukkan dia memang betul-betul sakit pada kedua-dua biji matanya. Dipapah dan menuju baginda, baginda SAW. Maka baginda SAW mengambil daripada liur baginda yang mulia dan disapukan pada mata kanan Imam Ali. Dan juga diambil liur baginda, disapu pada mata kiri Sayyidina Ali. Maka sembuhlah seketika itu juga kedua-dua mata Imam Ali. Maka pada ketika itu baginda bersabda, unfudh ala rizq, pergi wahai Ali, teruskan, maju, majulah Ali. Maka peristiwa ini menunjukkan bahawasanya dengan mahabbah, seorang manusia yang mencintai Allah dan mencintai Rasulnya dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala dan juga Rasulnya, orang ini akan mendapat pembukaan daripada Allah. Futuh minallah, fathum minallah. Apa makna fathum minallah? Maka dia akan mendapat pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Allah Taala akan membukakan baginya hati-hati manusia. Bukan saja membuka kubu-kubu, Allah Taala membukakan hati-hati manusia supaya manusia semua datang kepadanya. Dengan sekadar mana kasih sayang dan kecintaan yang ada dalam hatinya, maka Allah Taala akan mempermudahkan dia dan Allah Taala akan menjadikan dia menang
dan Allah Ta'ala mengendahkan musuh-musuhnya ataupun manusia itu tertaut hati kepadanya, sekadar besar mana cinta yang ada dalam hatinya akan dibukakan hati manusia dan dia akan dibukakan negeri kepadanya. هذا الميدان ميدان الرحمة وميدان المحبة. أنا كمسلم عادي أولى الناس به، أصحب أهل الرحمة وأصحب أهل المحبة، أصحب أهل الله، وأعيش معهم على منهج الله وعلى منهج سيدنا رسول الله، وأستقيم على ذلك في هذا الطريق، طريقي التزكية وطريق التعليم وطريق الدعوة إلى الله تبارك وتعالى، في هذه الخطوط متوازيات مع بعضها، أصل بإذن الله تبارك وتعالى إلى القبر وأنا في النعيم، حينما يسألني ملك الموت وما تقول في الرجل الذي بعث فيكم، أقول هو سيدي رسول الله، لأنني كنت في حياتي على طريقته ومسلكه، ثم في القيامة أشرب من يده الشريفة شربة هنيئة لا أظمأ بعدها أبدا، هي البداية لأن أكون في صحبته في أعلى الجنان. أسأله تعالى أن يوفقني وإياكم لذلك. آمين يا رب العالمين. Jadi medan lapangan rahmah dan juga lapangan mahabbah ini tidak ada jalan lain melainkan kita perlu berdamping dengan ahli rahmah. Kita perlu bergaul dengan ahli mahabbah supaya kita boleh terus istiqamah dan komitmen dan lurus di dalam jalan tarbiyah, jalan ta'lim dan jalan dakwah. Tiga laluan yang saling selari dan antara satu sama lain yang saling mendukung. Jalan, tiga jalan yang lurus ini, tarbiyah, ta'lim dan dakwah, kita akan istiqamah di atas jalan ini sampai kita menuju ke kubur. Sampai kita menuju ke kubur, sehingga kita disambut oleh malaikat dan ditanya oleh malaikat, ma taqulu fi hadzal rajul, apakah perkataan kamu pada Nabi? Maka kita akan menjawab, huwa sayyidi Rasulullah. Itulah baginda kita, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana aku hidup di atas jalan baginda dan aku mati di atas jalan baginda. Maka pertemuan kita dengan di saat itu dalam kubur akan menjadi bidayah yang terbaik untuk kita berdamping dengan baginda nanti di setinggi-tinggi tingkatan syurga, insya-Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Ikhtasartu li hadratikum hadha al-manhaj alladhi عشته مع مشايخي وأكابري من العلماء وأهل الله الذين استقاموا على الجادة في زماننا وفي هذه الدقائق القليلة، وكل أمل أن يأخذ الله تعالى بقلوبنا جميعا إلى مقام حضرتي النبي الأكرم والرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم. وإن كان لحضراتكم استفسار فتفضل. Jadi kata Syekh sebagai penutupnya, saya telah meringkaskan kepada tuan-tuan dalam beberapa masa yang ringkas tadi pengalaman hidup saya dan juga pengalaman yang saya ceduk daripada guru-guru saya, para alim ulama, dan itulah yang saya sampaikan kepada tuan-tuan sekalian, tuan-puan sekalian, dan mudah-mudahan dengan jalan ini kita akan sampai kepada hadrat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, junjungan kita. Jadi kalau ada daripada hadirin dan hadirat yang punya mau bertanya, dan bolehlah silakan mengemukakan persoalan insya-Allah taala. Fadhlan. Fadhlan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدأ ذي بدء، نود أن نرحب بكم من أعماق قلوبنا طرحبا حارا، يحضركم سيدي، ربنا يبارك فيكم، فنتشرف ونتكرم
بحضوركم وإلقائكم إلينا كلام مفيد نفيس مرشد فطابت به هذه الجلسة المباركة وظهر زهورها بنور التربية النبوية المصطفوية. فأنا مريدكم الفقير أريد أن أطرح عليكم سؤال. تفضل. هناك بعض الناس وما أدركهم الناس يرون أن تربية النفوس وتزكية القلوب ليس بضرورة أن تكون بإرشادات المشايخ وتربيتهم. كأنهم يقولون كفانا بالتلقي بين يدي المشايخ كتب التفاسير والأحاديث والسنن النبوية وكذلك الفقه على المذاهب الأربعة. كأنهم يقولون كفانا قراءة بعض الكتيبات التي ألفها وحجة الإسلام الإمام الغزالي رحمه الله فنرتقي إلى أعلى السبيل إلى الله سبحانه وتعالى. وما رأيتم يا سيدي يا شيخنا؟ أحسن الله إليكم وشكر الله لكم حسن سؤالكم وأدبكم وتواضعكم ونفعني الله وإياكم بذلك في الدنيا والآخرة. آمين يا رب العالمين. الذي عليه علماء الأمة قاطبة كما تعلمون عند الأمة يعني عند علماء الأمة، لما نقول الأمة يعني عند علمائها، مبادئ وأصول. فإذا تلقت الأمة عملا أو قولا بالقبول فهو المعتمد. فمثلا الأمة كلها تلقت البخاري ومسلما ككتابي حديث بالقبول، فالطاعن فيهما طاعن في الأمة. الأمة تلقت المذاهب الأربعة الفقهية المشتهرة، الأمة تلقتها بالقبول، فالطاعن فيها طاعن في دين الأمة. الأمة تلقت طريقة التربية والتصوف بالقبول من أئمته، فالطعن فيه طعن في دين الأمة. وليس الطعن فقط، التقليل من قدره وقيمته والتهوين من شأنه أيضا ضرب للدين، وهذه أصلا أفكار دخيلة علينا. فأنا مهما قرأت في العلم ومهما قرأت كتبا في التربية والتزكية والأخلاق ومهما ذاكرت أسفارا كبيرة وصغيرة في الحديث والتفسير، فلا يمكن أن أكون محدثا أو مفسرا أو مربيا أو مؤدبا أو معلما بحال من الأحوال ما لم آخذ ذلك العلم وتلك التربية وهذه الآداب عن مشايخها المعتبرين. فعندنا في القرآن مثلا لا بد من تسلسل الرواية التي أقرأ بها القرآن، وعندنا في الحديث لا بد من تسلسل الرواية التي يحدث بها عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، عندنا في الفقه لا بد من تسلسل السند إلى مصنفي الكتب الفقهية قاطبة، كذلك في التفسير، كذلك في العقائد، في سائر العلوم لا بد من التسلسل، كذلك في التصوف أو في طريق التربية والتزكية والأخلاق لا بد من التسلسل. ربما يكون في بعض السلاسل بعض الخلل، ربما يكون هناك بعض الخلل، هذا طبيعي،
لكن الله تعالى لأنه وعد بحفظ دينه بحفظ كتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم قيض الجهابزة من العلماء والقراء والمحدثين والفقهاء والمربين والمؤدبين والمؤدبين نفوا عن الأمة كل دخيل. ومجلسنا هذا دليل قاطع على أن هذه الأمة محفوظة بحفظ الله تعالى لكتابه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Jadi soalan daripada yang bertanya, bukankah ada orang yang mengatakan bahawasanya memadai kita mempelajari kitab-kitab kitab tafsir, kitab hadis dan juga kita mempelajari kitab-kitab seperti kitab tasawuf kalangan Al-Imam Al-Ghazali, maka kita tidak perlu lagi bersuhbah dan berguru dengan masyayikh. Itu sudah memadai. Maka syekh kita, guru kita telah menjawab bahawasanya pertama sekali dia beliau memuji adab orang yang bertanya, dan juga kita kembali kepada satu kaedah. Apabila umat, maksud umat itu apabila ulama umat Islam telah menerima sesuatu perkara, maka perkara itu telah diterima dan juga tidak boleh dipertikaikan. Contohnya apabila ulama umat telah menerima sahih Bukhari dan sahih Muslim, maka orang yang mempertikaikan Bukhari dan Muslim itu mempertikaikan umat. Orang yang mempertikaikan Bukhari dan Muslim itu mempertikaikan umat. Apabila umat telah menerima dan menerima fiqh-fiqh mazhab yang muktabar, orang yang mempertikaikan mazhab-mazhab fiqh itu sebenarnya mempertikaikan umat dan juga ibadah umat. Demikian juga apabila manusia mempertikaikan silsilah dan tariqah yang muktabar yang disebutkan, yang diriwayatkan, yang diterima oleh para ulama, maka pertikaian itu sebenarnya mempertikaikan ummah pada ibadah mereka dan juga pada ubudiah mereka. Jadi sebenarnya bukan tidak mengambil cakna, bahkan memperendah-rendahkan, mempermudah-mudahkan urusan tarbiyah dengan tanpa kita berguru, tuan kita boleh sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu memperlekeh-lekehkan nilai tarbiyah itu sebenarnya itu buah fikiran yang asing, yang bendasing-bendasing yang masuk dalam pemikiran umat Islam. Benda ni sebenarnya tidak ada dalam umat Islam, benda ni baru masuk. Kenapa kalau kita banyak mana pun kita menuntut ilmu, kita muzakarah, kita mutalah ilmu sekitab setebal mana pun, kita tidak akan mampu menjadi seorang ulama mufassir, tidak mampu menjadi ulama hadis, tidak mampu menjadi ulama fiqh, melainkan kita bersuhbah dengan ulama tafsir, ulama hadis dan juga ulama fiqh. Begitu juga Quran. Dalam pengajian Quran mesti ada silsilah sanadnya, kita berguru dengan sanadnya sampai kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Dalam ilmu hadis juga la budda min tasalsulir riwayah, mesti ada sanad yang bersambung. Begitu juga dalam ilmu fiqh, ilmu aqaid, ilmu tasawuf dan juga tariqut tarbiyah, juga ada silsilah dan juga ada pertaliannya sampai kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Kalaupun berlaku di dalam setengah-setengah silsilah, dalam setengah-setengah perguruan itu ada kecacatan, ada khalal yang berlaku, maka Allah Subhanahu wa taala telah berjanji untuk menjaga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan akan dibangkitkan ulama-ulama jahabizah, ulama-ulama yang mahir akan akan menyatakan kepincangan yang berlaku dalam setiap bidang. Maka majlis kita ini juga sebagai satu bukti dalil bahawasanya umat Islam ini terjaga, terpelihara. Dalil yang paling jelas katanya Syekh ialah majlis kita ini bahawasanya umat Islam itu terjaga dalam ilmunya dan juga terpelihara, dijaga dengan janji daripada Allah dan Rasul. Wallahu a'lam. Ringkasnya. Tafadhal.
Silakan kalau ada tanya-tanya. إذن أنا أسألكم هكذا، هل يمكن أن يكون أحد من حضراتكم على كرسي الإفتاء من غير أن يتدرب تحت يدي مفتٍ هو أقدم منه في مهمة الإفتاء؟ هل يمكن أن يكون ذلك؟ لا يمكن بحال من حتى لو كان حافظا لمسائل الفقه. زد على ذلك لابد أن يكون عنده ملكة التي قلتها في أثناء الحديث، التي هي القيام بين يدي الله تعالى ليعطيه الله تعالى التوفيق في جواب المستفتي كيف يفتي وليس له مع الله حال. فعلم مع التقوى، الله تعالى يعطي الفتوى الصحيحة. كم من المستفتين يأتون إليكم بنفس السؤال ولكن جواب هذا يختلف عن جواب ذاك، عن الثالث، عن الرابع، وأنت تجيب بالأجوبة المختلفة بتوفيق الله وفقا لمصلحة الشرع التي ينتفع بها ذلك السائل. Jadi Syekh bertanya, mudah tak nak tanya sangat, tapi Syekh tanya. Jadi Syekh tanya, bolehkah seseorang itu sampai berada di atas kursi mufti atau kursi berfatwa tanpa dia menerima latihan, melalui proses latihan dalam bidang kefatwaan? Jawapannya tidak. Sekalipun dia mahir dan juga tahu masalah-masalah fiqh, dia tidak akan mampu untuk berfatwa melainkan dia telah melalui proses latihan dan juga mesti mempunyai malakah, kebolehan untuk menjawab dan berinteraksi dengan mustafti. Yang mana datang daripada mana malakah itu mesti mempunyai hal dengan Allah Subhanahu wa taala. Kata Syekh, mesti ada al-ilmu ma'at taqwa akan memberikan sihatul fatwa. Akan memberikan fatwa yang betul ataupun fatwa yang betul. Betapa banyak orang yang datang bertanya, mengemukakan soalan yang nampaknya macam sama, kita sendiri jawab berbeza. Kita jawab berbeza. Orang ni tanya, nampak sama dengan masalah ni? Tidak. Tapi kita jawab sesuai dengan keadaannya. Sesuai dengan maslahat syarak dan maslahat orang yang bertanya. Itu kenapa? Karena kita sesuaikan mengikut keadaannya. Maka begitulah juga semua perkara itu tidak dapat tidak mesti melalui sohbah dan juga mesti melalui tadrib dengan guru dan juga malakah ma'allahalah ma'allah subhanahu wa ta'ala untuk kita berada di atas landasan yang betul dalam semua bidang. آخر وصية هي أرجو أن تفتحوا الأبواب لقراءة السيرة النبوية الشريفة، وتفتحوا الأبواب لقراءة سير العلماء والأولياء والربانيين والصالحين والمفتين والقضاة في كل زمان ومكان. دونكم الكتب الموسوعات العظيمة مثل ما كتب في الصحابة رضي الله عنهم، أسد الغابة مثلا، أو الإصابة، أو الطبقات، أو اقرأوا سير أعلام النبلاء، اقرأوا كل ما كتب عن هؤلاء الأكابر. أنتم ستسعدوا سعادة عظيمة بمعرفة أخبارهم وأحوالهم، وتطمئنوا إلى أنكم على الطريق المستقيم الذي يحبه الله تعالى ويحبه رسوله ويرضاه الله تعالى ويرضاه رسوله لنا ولكم ولسائر المسلمين. Jadi pesan terakhir untuk hari ini ialah untuk kita membuka pintu seluas-luasnya untuk membaca kitab-kitab sirah dan tawarikh dan juga tarajim, terutamanya kita kisah para sahabat, para tabi'in, para ulama, para qudah, para ulama. Maka carilah kitab-kitab yang besar, mausuah-mausuah seperti kitab Usudul Ghabah, kitab Al-Isabah dan juga kitab At-Tabaqat. Bacalah kitab Syiar Ulama Nubala
kitab-kitab yang menceritakan bagaimana biodata-biodata ulama itu, supaya kita tahu bahawasanya bila kita membaca sirah-sirah mereka, para ulama dan pembesar-pembesar kita ini, kita akan berasa berbahagia kerana kita tahu kita berada di atas jalan yang lurus. Kita mengikut jejak langkah para alim ulama yang besar, maka pada ketika itu insya-Allah kita akan terus berada di atas jalan yang lurus insya-Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Amin. Tafadhal. Ada apa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salah satu daripada kisah di dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj ialah Nabi dibelah dadanya di sisi Murtazah sebelum diisra'kan ke Masjidil Aqsa di Palestin. Dikeluarkan hatinya dan dibelah dadanya, dikeluarkan hatinya dan dibasuh dengan air zam-zam, kemudian dimasukkan ilmu, iman dan hikmah. Sedangkan Nabi seorang yang masuk, ya, tidak ada terpelihara daripada dosa dan maksiat. Jadi apakah hikmah daripada kisah ini kepada kita lah, umat Islam? سأل فضيلته يعني عن قصة الإسراء والمعراج عن شرح الصدر الشريف عند الملتزم وكيف مُلِع علما وحكمة ومع نظافة صلى الله عليه وسلم وعصمته من الأخطاء، ما حكمة هذا الشرح قبل إسرائه ومعراجه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أنتم تعرفون أن شخصا مثلي مثلا دعي لزيارة الملك، فقبل أن يدعى، قبل أن يذهب إلى الملك، هناك من هم متخصصون في ما يسمونه بالمراسم، يسمى بالمراسم الملكية. هؤلاء يأتون إلي ويقولون أنت تلبس كذا وتدخل على صاحب الفخامة الملك بصفة كذا، وتقف بين يديه كذا، وتجلس كذا، وتتكلم كيف كذا، وكيت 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 وكيت، يعلمونني كيف أكون في حضرة الملك. فالله تبارك وتعالى دعا حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم. كثير منا يفهم أنه دعي ليفرح بلقاء ربي، ليس هذا فقط، هذا الفرح شيء فطري طبيعي، لكنه دعي للمهمة الأعظم وللتكليف الأكبر، إلى أن يرث الله الأرض من عليها. لهذا جاء الملكان وأعداه الإعداد اللائق بلقاء الحق تبارك وتعالى. نعم، هو لقي المشاهد الكثيرة ولقي الأنبياء وصلى بهم إماما وصعد إلى السماوات ولقي من فيها من الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وكيت وكيت وكيت، لكن الأصل في ذلك هو لقاء الحق أولا. ثانيا، هو في أصله صلى الله عليه وسلم نور وطاهر مطهر، هذا أصل، ولكن الله تعالى فعل ذلك ليقول له إن النور الذي أودعته إياك لابد أن يتهيأ للقاء نور الحق، فيكون صلى الله عليه وسلم مهيئا تماما لهذه الرؤية ولهذا اللقاء ولهذا الخطاب. حتى أن بعض أهل العلم من مشايخنا يقولون موسى عليه السلام لما
أمره ربه تبارك وتعالى أن ينظر إلى الجبل، لأن ربه سيتجلى للجبل. قال اخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى. أما هو صلى الله عليه وسلم دخل بهذا النعل البسيط الشريف على حضرة الحق تبارك وتعالى، فنعله أعلى من قدر كل الخلق، نعله على رؤوسنا وفي قلوبنا، فكيف هو صلى الله عليه وسلم؟ فربه أخذه ليريه مقامه هو، مقام حبيبه صلى الله عليه وسلم، وعظمة حبيبه وقدر حبيبه صلى الله عليه وسلم. فلا بد أن يكون مهيئا، كما أن السلطان ولله المثل الأعلى دعاني لزيارتي وأعطاني لقبا وأعطاني مكانة أنا كنت لا أتفكر في قدري ولا قيمتي هذه، لكن تفضل علي، فمولاه تفضل عليه بما لم يعطه لأحد من خلقه أبدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Jadi Syekh membuat perumpamaan, kalau orang seumpama kita ini dijemput ataupun mendapat jemputan diraja untuk menghadap mana-mana sultan ataupun raja, maka pasti sebelum pertemuan diraja itu akan datang pegawai-pegawai istiadat, pegawai-pegawai etika yang akan mempersiapkan kita bagaimanakah caranya, bagaimanakah pakaiannya selayaknya, bagaimanakah adat istiadat masuk menghadap dan sebagainya. Maka itu akan diajarkan kepada kita sebagai persiapan untuk kita masuk menghadap kepada raja. Maka baginda Rasulullah SAW diangkat dalam peristiwa Isra' wal Mi'raj itu bukan semata-mata untuk bergembira dengan bertemuan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu satu benda yang fitrah. Pasti sesiapa pun akan bergembira dengan pertemuan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi baginda sallallahu alaihi wasallam telah dipersiapkan dengan perkara yang lebih suci dan lebih tinggi dan lebih mulia, yang merupakan kewajipan yang sampai hari kiamat. Maka dipertanggungjawabkan kepada baginda SAW pada malam itu. Dan juga supaya diingatkan kepada baginda SAW bahawa kamu wahai baginda nak baginda Nabi Muhammad, kamu itu walaupun kamu tu asalnya daripada nur dan daripada cahaya, maka nur kamu itu suci dan sudah disucikan. Akan tetapi sebagai persiapan untuk pertemuan dengan nurul haq, dengan cahaya daripada dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka kamu perlu dipersiapkan. Memang benar dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj itu baginda melihat tanda-tanda kebesaran Allah. Baginda bertemu dengan para nabi dan para mursalin. Itu semua peristiwa-peristiwa yang besar, tapi matlamat utama ialah bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Situ Pak Badal Afkar yang sana. Begitu juga Sayyidina Musa alaihi salam, ketika mana Nabi Musa alaihi salam memohon untuk melihat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala memerintahkan supaya melihat kepada bukit, supaya bukit, kerana Allah Taala akan terjali pada bukit itu. Dan pada ketika itu kata setengah guru kami, kata Syekh, Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kepada Musa supaya membuka sandalnya, capalnya. Adapun baginda sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanannya tidak pernah disebutkan bahawa baginda diminta untuk membuka capal baginda ataupun sandal baginda. Bahkan dengan capal dan sandal baginda yang mulia itu, baginda naik ke darjat yang tinggi. Seolah-olahnya perjalanan itu antara lain ialah Allah Subhanahu Wa Taala nak memperlihatkan kedudukan baginda di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita lihat, capal dan sendal baginda itu sudah tinggi daripada segala makhluk. Capal dan sendal baginda itu sudah tinggi daripada segala makhluk. Maka apatah lagi kedudukan baginda sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mohon maafnya saya tak mampu nak terjemahkan semuanya. Amin ya rabbal alamin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وارضانا أصحابه أجمعين. آمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. رب اغفر وارحم وعفو وتكرم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العز الأكرم. آمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. يا الله. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. آمين. وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. آمين. ولا تجعل فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. آمين. اللهم وفقنا لصالح الأعمال. آمين. واصرف عنا سيء الأعمال. آمين. اللهم وفقنا لمحاسن الأخلاق. آمين. واصرف عنا سيء الأخلاق. آمين. فإنه لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. يا الله. اللهم علمنا ما ينفعنا. آمين. آمين. وانفعنا بما علمتنا. آمين. آمين. وزدنا علما. آمين. اللهم ارزقنا علما نافعا. آمين. آمين. وعملا صالحا متقبلا. آمين. آمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة. آمين. واجعلها يا مولانا لوجهك خالصة. آمين. آمين. اللهم كذب لنا خير الدنيا والآخرة. آمين. آمين. ولا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا. آمين. آمين. اللهم اجمعنا دائما على حبك وطاعتك. آمين. واجمعنا دائما على حب حبيبك وطاعتك. آمين. آمين. ووفقنا يا مولانا لذكرك وشكرك وحسن عبادتك. آمين. آمين. واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Thank you.